Sistem aquaponik ni adalah gabungan di antara aquaculture, ternak ikan dengan hidroponik iaitu tanam tanpa tanah. Dan kita gunakan air buangan ya, daripada tangki ternakan ikan untuk memberi baja kepada tumbuh-tumbuhan. Akar tumbuhan ni dia berfungsi sebagai biofilter untuk membersihkan air. Dan kemudian air ni boleh digunakan semula untuk ternakan ikan. Jadi potensi projek aquaponik ni sebenarnya banyak. Iaitu satu ialah dia boleh jadi eko pelancongan. Semasa projek aquaponik Ekati Telaga Batin ni, dia sering mendapat kunjungan pelawat-pelawat dari pelbagai institusi kerajaan dan swasta. Jadi manfaat projek ini ialah dia mudah dijalankan. Dia boleh dibuat secara kecil-kecilan ataupun secara komersial. Dalam masa sebulan, mereka boleh dapat 3 kali tuaian sayur-sayuran, dan kita masa 4 bulan dia boleh dapat hasil tuaian ikan, ikan fili ataupun ikan tilapia.